Tunggu air pasang dulu baru boleh keluar. Dek tak darat Viber. Ingat ke boleh keluar pagi. Ni pukul 8 lebih dah. Air baru start pasang. Masuk lebih. Kering. Dah luar pun tahu. Timbul beting lah. Ni. Nak. Air curug ni, air curug. Air baru pasang. Okey. Sudah sampai. Dekat je, tepi darat je. Tu pelabuhan Cenering. Ada ramai dah orang. Okey. Sampai kita ikat metekan air dulu. Pakai berambut 3 depa ni. Berambut 3 depa. Tekan air nombor 18. Saut 8. Buat pang udang. Bismillah. Bismillah. Dah.
tak makan lagi. Duduk menengung belakang. Tak makan lagi. Tubik lewat dah hari surut. Fiber duduk atas darat, tak boleh tubik awal. Tapi hari ni hari tengah pasang ni, baru pasang. InsyaAllah ada rezeki. Oh, ramai-ramainya. No Fiber. Lebet tak makan sekarang. Tengah hari dah, pukul 11 lebih dah. Nengung lagi. Makan aku apa tak tahu. Tengah hari tu nak balik dah. Kat Palibatan Cendering. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ebek sekor. Ebek kapok. Ebek kapok. Rezeki. Okey sahabat, balik dulu lah. Okey sahabat, balik dulu. Cuaca panas tengah hari. Okey, kita jumpa lagi di lain saya. Assalamualaikum. Balik kampung. Balik. Habis. Sudah sampai
jumpa lagi di lain siaran. Assalamualaikum.